Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Kembali lagi dalam channel aku, Ganas Malaya. Jadi, malam tadi kita ada game lawan Sheffield United, yang mana scoreline berkesudahan memihak ke pihak kita lah. Kita menang 2-1 lawan Sheffield United. Gol yang dijaringkan oleh Nicolas Pepe dan juga Bukayo Saka. Dua-dua gol datang dalam second half lah. Sheffield United pun gol datang dalam minit-minit akhir game lah. Pada minit ke 84 tak silap aku, dia orang skor. So agak mendebarkan lah bila nak akhir-akhir game tu. Jadi dalam game malam tadi aku mulakan dari segi line up lah, macam biasa lah. Line up ada banyak perubahan yang terjadi lah. Banyak perubahan yang orang kata mengejutkan, yang mana salah seorang pemain yang boleh dikatakan favourite untuk Arteta, dia tak start, iaitu Granit Xhaka. Dia tak main semalam. Daripada awal game dia masuk sebagai salah seorang substitute lah dalam second half tu. Semalam Arteta pun buat kali pertamanya dalam Liga dia pakai formation 4-3-3 lah. So bahagian tengah tu Elneny, Dani Ceballos dan juga Bukayo Saka form midfield 3. Bahagian depan Eddie Nketiah tukar dengan Alexander Lacazette. So Eddie Nketiah start daripada awal lah. Back 4 David Luiz, macam sebelum ni aku cakap, David Luiz kalau dia main dalam back 4 aku tak berapa yakin sangat. Tapi malam tadi maybe lah maybe boleh nampak dia agak selesa main dalam back 4, sebab benda tu jangan-jangan berlaku lah kan. Sebab memang aku memang tak minat kalau David Luiz main back 4. Terus terang lah kan, straight to the point. Tapi maybe kehadiran Gabriel kat sebelah dia tu maybe dapat kontrol dia sikit lah dari segi dia punya kesilapan-kesilapan kan. Kau faham lah David Luiz macam mana kan. Dan wingback, bukanlah wingback orang cakap kan, dia left back dan right back lah, bukan wingback kan. Atau Bellerin dan juga Kieran Tierney macam biasa lah start. Jadi Bernardo kat gol tu memang tak disangka lagi lah, memang dia lah, tak ada orang lain, takkan Runarsson tu kan. Jadi bila masuk first half memang mati, memang flat gila dua-dua tim. Dia bila dapat bola memang mindset dia adalah untuk hold possession tu je. Memang tak banyak chances yang boleh dikatakan berbahaya dalam first half tu. Aside from Aubameyang punya attempt lah 1-2 kali tu yang straight to the keeper, memang tak dapat membahayakan langsung. Jadi first half tu tak banyak nak disembangkan lah. Memang sideway, memang passing apa, possession, itu je lah. Tapi bila masuk second half, dua-dua tim hidup lah boleh dikatakan lah. Sebab game tu automatic dia jadi 360. Nampak dalam first half tu memang slow pace punya game. Masuk second half memang terus fast pace, attacking football. Dua-dua tim memang nampak menyelah lah dari dalam second half tu. Kita berjaya skor gol pertama kita pada minit ke 60, yang mana boleh dikatakan typical gol one touch football daripada Arsenal punya team. Daripada dulu lagi memang kita terkenal dengan one touch football ni. Mulakan dari Elneny pass ke Aubameyang, lepas tu Aubameyang dia one touch pass ke Bellerin cross dan juga header daripada Saka. Memang jarang-jarang aku nampak Saka membuat header. Dari segi ketinggian dia memang kau tak yakin untuk dia header, tapi malam tadi dia berjaya skor header. Gol kedua, kalau gol pertama tadi aku cakap typical Arsenal gol, tapi gol kedua ni boleh dikatakan typical Pepe punya gol. Kalau kau tengok gol-gol dia masa dia main untuk Lille dulu, kau tengok YouTube channel yang buat compilation permainan masa Pepe dekat Lille dulu, memang banyak gol dia typical macam gol kedua dia semalam. Gol kedua Arsenal semalam lah yang diskor oleh Pepe. Bagi aku lah kan, bagi aku personally, bagi aku memang sejak dia datang Arsenal memang dia jarang dapat chances untuk take on defender. Dia selalu dapat pass yang slow pace. Maksud aku pass yang belakang dia kan. Dia jarang dapat through ball daripada fullback belakang dia, atau Bellerin ataupun Cedric ataupun siapa-siapa. Itu agak membataskan dia lah. Sebab bagi aku Pepe ni dia punya kekuatan dia adalah dari segi dia punya pace dan dia punya skill bila dia take on defender. Itu adalah dia punya kelebihan lah bagi aku. Dan semalam kau boleh nampak yang bila dia start berlari memang tak banyak defender yang boleh kejar dia kan. Lepas tu dia placing, bola leret ke far post, second goal untuk Arsenal.
minit ke 86 lah, 85 kot. Gol pertama untuk Sheffield United. Bagi aku ini bukanlah kesalahan siapa-siapa, tapi bagi aku gol tu dapat juga dielakkan kalau kita terlebih awal tutup ruang untuk dia shoot tu. Sebab McGoldrick tu dia berkaki kanan, so maybe lah kan kita punya defense ni pandang rendah sangat dekat dia punya weak foot kan. So dia try attempt untuk place dan dia dapat kalahkan Leno. Gol pertama untuk Sheffield United. Asyik baiklah kita berjaya bertahan sampai akhir match. Kita menang 2-1 dan on to the next game. Next week tak ada game. Kita akan go through international punya game lah kan. Jadi apa yang aku boleh katakan malam tadi punya game, kita masih nampak crack lagi dalam team kan. Kita masih tak cukup pemain lagi yang boleh improve kita punya team lah. Dari segi pemain-pemain sedia ada kita sekarang, memang boleh dikatakan 50-50 lah kalau nak dapat top 4 kan. Kalau dapat Iowa ataupun Partey tu maybe boost untuk team, tapi aku nampak makin lama makin tipis lah. Lagi-lagi bila hari ni, hari Senin kan, hari ni dah tutup transfer window, jadi jangan mengharap lah. Senang cerita lah. Aku rasa sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe, aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe tu supaya korang takkan miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign off.